青年国会代表选举将在明年三月以全新的面貌登场，由所有政府大学和私立大专院校推举人选竞选。下议院议长丹斯利·佐哈里就表明，目前正在探讨要如何拓展青年国会代表的范围，将现在的100个席位扩大到222席。Parlimen beliau pemilihan next year, tapi kita sedang buat adjustment, format baru. Kita sedang berbicara dengan universiti bagaimana kita nak expandkan. Sekarang kita ada 100, so kita nak expand pada 220 seat. Dan setiap constituency itu akan ada satu parlimen, ahli parlimen beliau. Tetapi kita nak involvement dari universiti-universiti juga. Sekarang ni dia bersifat individu. Individu. Dia bersifat individu. Tapi kita nak promotekan supaya dia datang melalui universiti. 佐哈里今早在国会主持国会国家之衡之柱马来西亚国会研讨会开幕式后指出，青年国会是提供青年和大专生初步涉足政坛的最佳平台，也为我国训练青年人才和未来的人民代议士。青年国会计划之前隶属青年及体育部，现在已经由国会接管。